Cinta terlarang di hujung remaja. Awak nih, Amirul, kan? Tapi, apa awak buat di sini? Jantung saya berdegup kencang seolah-olah mahu pecah saat wanita yang sepatutnya saya temui melalui aplikasi janji temu muncul di hadapan mata. Dia adalah Kak Sofia, kakak kepada kawan baik saya sejak zaman sekolah menengah, Danial. Wanita yang saya cari-cari dalam aplikasi itu rupa-rupanya adalah wanita yang sama saya puja dalam diam sejak dari dulu lagi. Sukar untuk saya percaya semua ini adalah kenyataan, tetapi ia hanyalah sebuah permulaan. Apakah pilihan yang akan saya dan dia buat? Dan apakah kesudahan pertemuan yang tidak dijangka ini? Mulai sekarang, saya akan ceritakan sebuah kisah yang mengejutkan, di luar imajinasi Anda semua. Nama saya Amirul bin Razak, berumur 23 tahun. Saya seorang pemuda biasa yang tidak lama lagi akan melanjutkan pelajaran ke luar negara, tetapi di dalam hati saya tersimpan satu rahasia lama yang tidak pernah saya ceritakan kepada sesiapa. Rahasia itu ialah Kak Sofia, kakak kepada kawan baik saya, Danial. Semasa di bangku sekolah menengah, setiap kali saya berkunjung ke rumah Danial, saya akan diselubungi perasaan debaran yang aneh, yang tidak pernah saya rasai di rumah kawan-kawan lain. Kakak kawan-kawan saya yang lain biasanya tidak banyak beza umur dengan kami, jadi mereka nampak sebaya. Tetapi kakak Danial sangat berbeza. Beza umur mereka 12 tahun, dan dia kelihatan sangat matang, hampir seperti seorang ibu. Orangnya sangat cantik dan bentuk badannya menggiurkan, jadi tidak heranlah dia sentiasa dikelilingi lelaki sejak dari muda lagi. Kemudian, pada usia 20 tahun, dia terlanjur dan berkahwin. Namun, saya dengar suaminya seorang yang tidak bertanggung jawab dan tidak berkemampuan. Mereka sering bergaduh dan akhirnya bercerai. Selepas mendengar kisah hidupnya, dia kelihatan lebih matang dan mempesonakan di mata saya. Amirul, lapar tak belajar tuh? Mari sini makan buah sikit. Baik, Kak Sofia. Terima kasih. Walaupun mulut saya berkata begitu, mata saya sering meliar ke arah lain. Seluar jeans ketat yang menampakkan lekuk tubuhnya, garisan seluar dalam berwarna merah yang kelihatan setiap kali dia menunduk. Semua itu menggetarkan jiwa muda saya, walaupun saya tahu ia salah, saya tidak mampu mengalihkan pandangan. Tentulah Danial tidak tahu apa yang ada di dalam hati saya. Dia adalah kawan paling rapat yang sentiasa mengajak saya bermain dan ketawa bersama. Namun, setiap kali saya ke rumah Danial, perasaan saya menjadi semakin bercelaru. Saya sendiri keliru sama ada saya datang untuk berjumpa kawan, atau untuk melihat kakaknya. Masa berlalu, Danial sekeluarga berpindah jauh dan kami semakin jarang berhubung. Tetapi, ingatan saya tentang Kak Sofia tidak pernah pudar. Malah, perasaan ingin tahu yang terlarang itu semakin menebal. Bertahun-tahun kemudian, ketika saya yang dahulunya seorang pelajar sekolah menengah kini hampir berangkat untuk belajar di luar negara, seorang kawan berkata semasa kami sedang minum-minum. Amirul, sebelum kau pergi jauh, kau patut cari teman wanita. Coba guna aplikasi janji temu yang populer sekarang nih, mana tahu dapat pikat perempuan cun. Kau gila kena cari perempuan guna aplikasi? Boleh percaya ke? Betulah, boleh, dekat situ macam-macam umur ada. Dari gadis sunti 20, an hinggalah ke wanita matang 30, an yang berpengalaman, semua ada. Pada ketika itu, wajah Kak Sofia tiba-tiba muncul di pikiran saya. Mungkinkah saya boleh bertemu dengannya semula melalui aplikasi? Walaupun ia kedengaran mustahil, jantung saya sudah mula berdebar. Sebaik sahaja pulang ke rumah, saya terus memuat turun aplikasi tersebut. Saya mendaftar dengan meletakkan umur 12 tahun lebih tua daripada umur sebenar saya. Saya perlu berpura-pura sebaya dengannya. Sejak saat itu, jari jemari saya mula menggigil. Jika saya benar-benar dapat menemuinya, jika saya dapat mengesahkan semula perasaan terlarang yang terpendam sejak kecil ini, hidup saya mungkin akan berubah sepenuhnya. Selepas mendaftar, setiap malam saya hanya menatap telepon. Beribu-ribu gambar profil melintas di skrin, tetapi mata saya hanya mencari satu orang. Agaknya dia ada tak di sini? Tapi takkanlah aku cari terus jumpa? Walaupun pikiran ini berulang kali bermain di kepala, jari saya tetap menatal skrin. Suatu hari, saya terpandang sekeping gambar yang kelihatan biasa tetapi sangat menarik perhatian. Wanita di dalam gambar itu kelihatan sangat matang, mirip dengan imej Kak Sofia yang saya ingat dahulu. Jantung saya terasa seperti mahu gugur. Setelah berpikir panjang, saya menghantar message melalui fungsi sembang aplikasi itu. Assalamualaikum. Maaf bertanya,
Puan pernah tinggal berdekatan SMK Shah Alam dulu, tidak lama kemudian, balasan diterima. Ya, dulu saya pernah tinggal di sana. Kenapa ya? Macam mana encik tahu? Nafas saya seakan terhenti membaca mesej itu. Saya sengaja menyebut nama sekolah menengah saya dahulu, tempat saya dan Daniel selalu bermain. Saya semakin yakin itu mungkin Kak Sofia. Tetapi, saya takut identiti saya terbongkar. Dengan pantas, saya menaip untuk menutup jejak. Oh, tiada apa-apa. Dulu saya pun pernah tinggal di kawasan tuh. Saja tanya mana tahu kita berjiran. Oh, begitu. Seronok dapat jumpa orang sekampung lama. Dah lama betul saya tak kesana. Jari jemari saya menggigil sambil menatap skrin telepon. Hanya dengan perbualan singkat itu, jantung saya rasa seperti hendak meletup. Sejak hari itu, kami mula berbual sedikit demi sedikit. Pada mulanya, ia hanyalah perbualan biasa tentang cuaca dan hobi, tetapi lama-kelamaan ia beralih kepada topik yang lebih mendalam seperti kesunyian hidup bersendirian dan kekosongan dalam kehidupan seharian. Mungkin sebab dah lama hidup seorang, kadang-kadang teringin juga nak ada kawan minum teh sambil berborak. Membaca mesej itu, hati saya terasa hangat. Saya memberanikan diri dan membalas. Kalau macam tuh, boleh tak kalau saya belanja Puan minum kopi 1 hari nanti? Tiba-tiba tiada balasan. Tapak tangan saya mula berpeluh. Saya risau jika saya terlalu terburu-buru. Namun, mesej yang tiba beberapa ketika kemudian membuatkan dunia saya menjadi cerah. Hujung minggu ini saya ada masa lapang. Akhirnya, peluang untuk bertemu dengan wanita yang sekian lama saya puja dalam hati telah tiba. Sejak hari itu, saya tidak dapat tidur lena. Jika dia benar-benar muncul di tempat yang dijanjikan, apa yang harus saya lakukan? Hati saya bergelora dengan perasaan teruja bercampur takut. Apabila tiba hujung minggu, saya tiba lebih awal di kafe yang dijanjikan. Tetapi karena saya telah menyembunyikan identitas sebenar, saya tidak berani untuk terus muncul. Jadi, saya bersembunyi di sebalik sebatang pokok rendang di seberang jalan sambil memerhati orang yang lalu lalang. Dan akhirnya, dia muncul. Apabila bayangan yang hanya saya impikan di skrin menjadi kenyataan, nafas saya seakan terhenti. Ya Tuhan, itu memang Kak Sofia. Walaupun wajahnya kelihatan sedikit penat di mamah usia, dia jelas orang yang sama yang saya simpan di dalam hati. Tetapi Kak Sofia menyangka dia akan bertemu dengan lelaki sebaya dengannya. Dia melihat teleponnya sambil berkata sendirian. Kenapa tak sampai-sampai lagi nih? Saya hanya bersembunyi sambil memerhatikannya. Jantung saya berdegup kencang, seluruh badan saya menggigil. Saya langsung tidak mempunyai keberanian untuk tampil ke hadapan. Seketika kemudian, apabila Kak Sofia kelihatan letih menunggu dan hendak berpaling untuk pergi, dengan suara yang terketar-ketar saya memanggilnya. Kak Sofia, sekehap. Saat mata kami bertemu apabila dia menoleh kerana terkejut, detik itulah sebuah takdir baru dalam hidup saya bermula. Dia memandang saya dengan mata yang terkejut, kemudian memiringkan kepalanya sedikit. Amirul, kan? Betul tak, kawan Daniel? Serta-merta seluruh badan saya kaku, peluh dingin mula mengalir, risau jika dia sudah menghidu penipuan saya. Tetapi mujurlah, riak wajahnya kelihatan gembira seolah-olah baru terserempak dengan kawan lama adiknya secara kebetulan. Ya, saya Amirul. Tak sangka boleh jumpa Kak Sofia di sini. Saya coba tersenyum sambil menelan liur, tetapi suara saya jelas kedengaran bergetar. Kan, kecil betul dunia nih. Awak pun ada urusan di sini ke? Saya cepat-cepat menyambung kata. Sebenarnya saya ada janji dengan kawan, tapi dia tiba-tiba batal. Tengah fikir nak buat apa nih? Kalau Kak Sofia tak kisah, jomlah minum kopi sekali. Dah lama tak jumpa, rasa rugi pula kalau terus balik. Kak Sofia teragak-agak seketika, kemudian tersenyum. Boleh juga. Nampaknya janji temu Aka hari ini pun tak jadi. Jomlah kita minum. Pada saat itu, jantung saya kembali berdegup kencang. Akhirnya, saya mendapat peluang untuk meluangkan masa berdua-duaan dengannya. Namun, setelah kami masuk ke kafe dan duduk, suasana menjadi senyap dan janggal. Saya tidak tahu bagaimana hendak memulakan perbualan, hanya mampu menguis-nguis cawan. Ketika itulah Kak Sofia memulakan bicara. Awak dah nampak matang sekarang. Dulu cuma budak kecil yang asyik ikut Daniel ke sana-sini, sekarang dah jadi orang dewasa. Masa cepat berlalu, kan? Saya pun tak lama lagi nak keluar negara untuk sambung belajar. Oh, ya ke? Baguslah tuh.
Pengalaman tuh penting. Mendengar suaranya sahaja sudah cukup untuk membuatkan hati saya terasa hangat dan berdebar. Suara yang sama saya dengar di ruang tamu rumahnya dahulu, nada lembut yang sama ketika dia menghulurkan buah-buahan. Tanpa sadar saya merenungnya, dan apabila mata kami bertaut, saya cepat-cepat mengalihkan pandangan. Tetapi Kak Sofia hanya tersenyum lembut sambil mempelawa saya minum kopi. Akak rasa pelik pula tengok awak dah besar panjang duduk di depan akak macam ni. Sambil menahan debaran di dada, saya menjawab, saya pun tak sangka akan jumpa Kak Sofia macam ni. Hari ini akan jadi hari yang sangat istimewa untuk saya. Kata-kata itu tidak mendedahkan sepenuhnya isi hati saya, tetapi tidak juga menyembunyikannya. Namun, mata saya sudah tidak keruan, dan dia kelihatan tidak menyadarinya sambil mengangguk dengan pandangan yang mesra. Setelah hampir sejam berbual di kafe, rasa sayang untuk berpisah semakin menebal. Perasaan cemas mula menghantui saya, takut jika ini adalah peluang terakhir kami. Saya memberanikan diri untuk bersuara. Sebenarnya, hari ini hujung minggu terakhir saya sebelum berangkat. Boleh tak Kak Sofia belanja saya minum-minum? Saya teringin nak cipta satu kenangan manis sebelum pergi. Pada mulanya Kak Sofia kelihatan terkejut, tetapi kemudian dia tersenyum lembut. Alahai, kawan adik Aka sendiri, takkanlah tak boleh belanja minum. Boleh saja. Begitulah kami menuju ke sebuah restoran sederhana berdekatan. Suasana menjadi lebih mesra apabila kami duduk berhadapan di sebuah meja kecil dengan gelas minuman di tangan. Dulu awak cuma budak yang asik ikut Daniel. Sekarang dah duduk minum dengan akak macam ni. Cepat betul masa berlalu. Bagi saya, kenangan zaman kanak-kanak saya banyak yang indah sebab Kak Sofia. Akak buat apa je? Cuma bagi buah, bagi makan. Itu je. Sambil menghabiskan minuman, saya merasakan perasaan yang selama ini terpendam mula membuak-buak. Saya rasa saya tidak dapat lagi menyembunyikan hakikat bahwa dalam berjuta kenangan itu, saya sentiasa memandangnya dengan cara yang istimewa. Dipengaruhi minuman, akhirnya mulut saya terbuka. Sebenarnya, orang yang sepatutnya Kak Sofia jumpa melalui aplikasi hari ini, ialah saya. Wajah Kak Sofia serta-merta berubah. Dengan riak tidak percaya bercampur marah, dia merenung saya. Apa? Amirul, awak cakap apa nih? Awak yang buat janji temu dengan saya? Ya, betul. Saya daftar aplikasi itu dengan harapan dapat jumpa Kak Sofia lagi. Sejak dari dulu lagi saya sangat sukakan Kak Sofia. Sejurus selepas saya habis bercakap, Kak Sofia coba untuk bangun. Awak bergurau ke? Awak buat macam nih pada kakak kawan baik awak sendiri? Jangan nak mengarut, saya segera menghulurkan tangan dan memegangnya. Saya betul-betul minta maaf sebab buat Kak Sofia terkejut. Tapi perasaan saya dari dulu memang ikhlas. Hari ini, sebelum saya pergi, saya cuma nak luahkan perasaan saya buat kali terakhir. Boleh tak Kak Sofia dengar cakap saya untuk malam ni sahaja? Kak Sofia memandang saya lama, kemudian mengeluh perlahan dan duduk semula. Dia memalingkan muka dan mengisi semula gelasnya tanpa berkata apa-apa. Mungkin karena pengaruh minuman, riak wajahnya kelihatan sedikit tenang berbanding tadi, tetapi jelas sekali perasaannya masih bercelaru. Beberapa gelas minuman bertukar tangan, dan suasana menjadi semakin aneh. Dengan suara yang gemetar, akhirnya saya meluahkan isi hati. Sebenarnya, sejak dari dulu lagi saya pandang Kak Sofia dengan cara yang berbeza. Bukan sekadar kakak kawan, tapi seorang yang sangat istimewa di mata saya. Selepas pengakuan saya, Kak Sofia diam untuk seketika. Dia hanya membelek-belek gelasnya sebelum mengeluh kecil. Terkejut akak dengar awak cakap macam tu, tapi peliknya, akak nampak mata awak tu tak menipu. Saya tak nak sembunyikan lagi. Kalau saya tak cakap hari ini, saya akan menyesal seumur hidup. Inilah perasaan saya yang sebenar. Suasana restoran itu riuh dengan bau makanan dan gelak tawa orang ramai, tetapi di antara kami berdua, rasanya seperti berada di dunia yang berbeza. Kak Sofia menghabiskan minumannya, kemudian bangun untuk ke tandas. Semasa dia berjalan kembali, mungkin karena pening, badannya terhuyung-hayang dan hampir terjatuh. Secara refleks, saya meluru dan menyambutnya. Kak Sofia oke tak? Sambil bersandar pada lengan saya, sebelah tangannya meraba-raba lengan saya. Kemudian, dengan suara yang sedikit pelat, dia berbisik, tapi, kenapa badan kau keras semacam ni? Kata-kata itu membuatkan jantung saya seakan meletup. Perasaan yang selama ini saya pendam terasa seperti mahu meletus serentak. Selepas keluar dari restoran, kami berjalan seiringan tanpa kata. Walaupun udara malam itu dingin, di dalam diri saya terasa bahang seperti api yang membara.
Dia perlahan-lahan mendekati saya dan berkata dengan perlahan sambil mengelak pandangan saya. "Nak, tak kita pergi tempat yang lebih sunyi?" Sambung minum, mendengar kata-katanya, saya hanya mampu mengangguk tanpa suara. Begitulah kami membeli beberapa tin bir dan makanan ringan dari sebuah kedai serbaneka, lalu melangkah ke bawah papan tanda sebuah hotel budget yang bercahaya malap. Sebaik sahaja pintu bilik hotel ditutup, jantung saya berdegup seperti mahu pecah. Udara di dalam bilik itu terasa asing, namun penuh dengan debaran yang saya kenali. Kami duduk berhadapan dengan minuman dan makanan ringan di atas meja kecil, tetapi kami tidak mampu bertentang mata. Akak tak pernah sangka akan ada dalam situasi macam ni dengan awak hari ni. Kak Sofia berkata sambil mengisi gelas sambil tersenyum malu. Suaranya masih kedengaran bercampur aduk antara keliru dan teruja. Saya pun sama, tapi saya rasa, apa yang jadi ini bukan sekadar kebetulan. Setelah kami melagakan gelas dan minum beberapa teguk, saya sadar saya tidak boleh bersembunyi lagi. Keberanian yang datang dari alkohol mendorong saya, dan akhirnya kata-kata itu terpacul dari mulut saya. Sebenarnya, saya masih teruna. Belum pernah ada pengalaman, mata Kak Sofia terbeliak. Gelas di tangannya terhenti. "Apa? Awak tak bergurau, kan?" "Ya, saya serius. Sebab itulah hari ini sangat istimewa bagi saya." Keheningan menyelubungi kami. Bunyi jarum jam di dinding kedengaran begitu jelas. Kemudian, Kak Sofia perlahan-lahan mendekati saya. Wajahnya semakin rapat, hembusan nafasnya terasa di pipi saya. Dan dia berbisik perlahan. "Akak yang dah berumur nih, awak tak kisah kejadi yang pertama untuk awak?" Pada saat itu, jantung saya berdegup kencang, pikiran saya menjadi kosong. Tiada kata yang mampu saya ucapkan. Tetapi pandangan mata saya sudah menjawab segalanya. Kak Sofia meletakkan gelasnya dan memegang tangan saya dengan lembut. Sentuhan tangannya yang hangat dan lembab itu terasa mengalir ke seluruh tubuh saya. Dengan tangan yang menggigil, saya memeluk bahunya, dan jarak antara kami menjadi semakin rapat sehingga tiada ruang lagi. Bibirnya bertemu dengan bibir saya, lidah kami saling membelit, dan pada ketika itu, dunia seakan-akan lenyap. Perasaan takut melintasi batas larangan itu tenggelam oleh perasaan gembira yang meluap-luap, seolah-olah inilah saat yang saya nantikan seumur hidup saya. Selepas malam itu, hubungan kami tidak mungkin kembali seperti dahulu. Sebaik sahaja kami melintasi garisan itu sekali, segalanya berlaku dengan begitu semula jadi. Setiap hari sebelum saya berangkat, saya akan menemuinya, dan Kak Sofia juga tidak pernah menolak saya. Malah, dia kelihatan semakin tenggelam dalam hubungan ini. "Terima kasih sebab sudi keluar dengan saya hari ini. Akak yang patut berterima kasih. Bila fikir awak akan pergi tak lama lagi, setiap hari rasa sangat berharga. Pada waktu siang, kami hidup seperti orang biasa, tetapi pada waktu malam, kami akan bertemu secara rahasia dan saling berpelukan erat. Walaupun singkat, dalam masa itu kami menjadi pasangan kekasih yang paling jujur dan hangat di dunia. Namun, bukan semuanya indah. Suatu hari, semasa keluar dari hotel, kami hampir ditangkap oleh kawan-kawan Daniel yang kebetulan lalu di situ. Nafas saya seakan terhenti. Secara naluri, saya memusingkan badan untuk menyembunyikan muka, tetapi jantung saya berdegup kencang. Bahaya betul tadi. Macam mana kalau mereka nampak? Saya berbisik. Kak Sofia menggenggam tangan saya erat dan berkata, "Jangan risau, tak ada apa-apa pun. Tapi lepas ni kita kena lebih berhati-hati." Pada saat itulah saya sadar betapa bahayanya hubungan kami. Namun, kami tetap tidak dapat berhenti. Malah, bahaya terlarang itu seolah-olah mengikat kami dengan lebih kuat. Suatu hari, saya berkata kepadanya terlebih dahulu, "Saya takut, bila saya dah pergi nanti, hati Kak Sofia akan berubah." Kak Sofia memegang kedua-dua tangan saya dan menggelengkan kepalanya. "Jangan risau, akak akan tunggu awak balik. Akak pun sekarang dah serius macam awak juga." Pandangan matanya tidak goyah. Pada hari itu, buat pertama kalinya saya merasakan hatinya juga seberat dan seserius hati saya. Begitulah kami meneruskan hubungan yang singkat tetapi penuh makna. Hari keberangkatan saya semakin hampir, dan bayang-bayang perpisahan semakin menebal. Tetapi saya yakin, cinta ini bukan sekadar nafsu, tetapi keikhlasan. Pada hari terakhir sebelum saya berangkat, saya mengajaknya bertemu. Kami duduk bersebelahan di sebuah bangku taman yang usang, hanya berpegangan tangan tanpa kata. Mungkin saya tak dapat hubungi Kak Sofia selalu masa di sana nanti. Tapi, Kak Sofia akan tunggu saya, kan?
Saya bertanya dengan suara yang bergetar. Kak Sofia tersenyum dan menggenggam tangan saya lebih erat. Selagi awak akan kembali, Aka akan tunggu di mana sahaja. Malam itu, kami hanya saling berpandangan untuk masa yang lama tanpa sepatah kata. Hati kami terasa berat, tetapi pandangan mata kami jelas saling berjanji. Masa berlalu, dan akhirnya tiba hari saya menamatkan pengajian dan pulang. Dari jauh, saya nampak Kak Sofia melambai-lambai sambil menunggu di pintu ketibaan. Wajahnya berlinangan air mata, tetapi senyumannya tetap sama. Saya berlari dan terus memeluknya. Kak Sofia betul-betul tunggu saya. Kan Aka dah janji. Aka tak pernah mungkir janji. Selepas saya pulang, hubungan kami menjadi lebih mendalam, tetapi dunia tidak memandang kami dengan baik. Kami terpaksa menelan pelbagai cemuhan dan pandangan serong karena jurang usia yang besar dan statusnya sebagai seorang janda. Namun, semakin banyak cabaran, semakin kuat ikatan kami. Apa orang nak kata, biarlah, ini hidup kita. Mendengar kata-kata Kak Sofia, saya mengangguk setuju. Pada saat itu, saya tidak lagi teragak-agak. Kami memutuskan untuk hidup bersama sebagai pasangan yang saling mencintai, menentang segala rintangan dunia. Tahun-tahun berlalu. Kini saya sudah mencecah pertengahan 40-an, dan Kak Sofia pula menghampiri usia 60 tahun. Tetapi setiap kali kami saling berpandangan, kami masih teringat debaran di zaman muda kami. Setiap pagi kami ke pasar bersama, dan setiap petang kami berjalan-jalan di taman sambil berpegangan tangan. Ada yang berbisik-bisik, tetapi kami tidak lagi peduli. Bagi kami sudah memiliki segalanya. Kadang-kadang, Aka tengok awak nih macam budak sekolah lagi, kata Kak Sofia sambil tersenyum. Saya akan membalas dengan nada bergurau. Dan pada mata saya, Kak Sofia tetap wanita paling cantik di dunia. Dia akan tersipu malu dan memalingkan mukanya, dan melihatnya begitu, hati saya masih berdebar seperti dahulu. Kami telah membuktikan melalui kehidupan kami bahwa umur hanyalah angka, dan ia bukanlah penghalang di hadapan cinta sejati. Wahai semua, apa yang ingin saya sampaikan melalui kisah ini hanyalah satu. Dalam cinta, umur, status, maupun pandangan masyarakat tidak membawa apa-apa makna. Jika ada keikhlasan, tidak kira betapa hebatnya dugaan dan rintangan yang melanda, cinta itu tidak akan goyah dan pasti akan kekal bersama kita. Saya berharap Anda semua juga akan menemukan cinta sejati yang tidak akan goyah walau apapun cabaran yang datang. Karena cinta itulah hadiah paling berharga yang akan menemani kita hingga ke akhir hayat. Terima kasih kerana mendengar.